Cikgu Jus. Oh, cikgu ada di sini. Yang mana cikgunya? Angkat tanganlah. Alhamdulillah. Nama cikgu siapa? Cikgu Khatijah. Cikgu Khatijah. Awak pun berlatih dia eh? Oh, sama-samalah. Okey, jadi awak sudah sedia untuk menyanyi? Okey, saya rasa di sini ya. Mana Cikgu Man di sini? Okey, silakan adik Nur Syukrina. Selamat sejahtera para juri, tuan-tuan dan puan-puan. Saya Syukrina, murid darjah 1. Saya dari sekolah rendah Emeriti. Saya akan menyanyi lagu 3 kupang. 1, 2, 1, 2, 3. Lagu 3 kupang sagu penuh padi. Wah, pembukaannya sungguh gah eh. Kita lihat pula peserta seterusnya dari sekolah yang sama, Sekolah Rendah Emeralty, adik Marsha binti Osman. Silakan.